Okay guys, akhirnya setelah dalam 2 jam lebih, Mercedes-Benz W213 kita dah siap sepenuhnya. Kita dah convert aircon daripada standard kepada aircon turbine set, 5 piece depan, 2 piece belakang, and then dengan 3D rotary tweeter speaker dekat bahagian dalam interior. So tengok video sampai habis, aku tunjukkan macam mana dia punya lampu, dia punya aircon dengan 3D rotary tweeter speaker. Hey guys, so inilah kereta kita, Mercedes-Benz W213 yang kita orang baru saja siapkan aircon turbine set with ambient lights, with 3D rotary tweeter speaker, with the side mirror carbon fiber for W213 with spoiler AMG style carbon fiber spoiler. So this is memang cun, cantik. So jom kita masuk dekat dalam, kita akan tunjukkan macam mana terbang aircon dengan 3D rotary tweeter speaker. Okay guys, sekarang Wan berada di dalam kereta Mercedes-Benz W213. So korang boleh tengok, kita dah pasang 3D rotary tweeter speaker. Saya tengok ni 2 piece kanan dan sebelah kiri kat sebelah sana. Lepas tu kita dah pasang sekali dengan aircon turbine set. Ni dia. Di bahagian depan kita ada turbine aircon 6 piece, 6 piece, dan di bahagian belakang kita ada 2 piece. Sekali lagi aku tunjukkan dalam video. So Wan dah tunjukkan. So ni kita punya 3D rotary tweeter speaker. Jadi korang boleh tengok 3D rotary tweeter speaker kita, apabila kita start engine, dia akan berpusing dan terkeluar 3D lah. Tu dia, memang sangat menarik. Kiri dan kanan dia akan terkeluar seperti ini, seperti original facelift punya turbine aircon with 3D rotary tweeter speaker satu set. Sekarang ni kita setting ambient lights berwarna biru. So kita pun boleh tukar juga, boleh tukar color dia. Okay guys, jadi kita sekarang ni kita test tukar color. So this dia punya ambient light punya setting. So kita maintain ada 64 color ambient light. So orang pusing, kita tukar color dia. So tengok dia jadi warna purple. Semua jadi warna purple. Semua jadi warna purple. Pusing lagi, kita jadikan dia warna biru. Nampak dia dah bertukar color ke biru. Semua dah jadi warna biru. Follow balik, dia follow ambient light semualah. Follow ambient light semua. Orang tukar lagi color ke warna hijau. So sekarang setting warna hijau. So tengok dia semua bertukar menjadi warna hijau. Okay guys, so kita pergi ke light setting, kita akan tukar color. Dia ada 64 color, 64 color. So tu dia ambient light, so kita klik. So kita tukar color daripada hijau ke orange. Nampak dia tukar daripada orange ke hijau. So nampak semua dia follow, semua dia follow cucuk rapat dengan ambient light belakang ni. Ni dia turbine belakang. So dia semua dia follow. So daripada hijau kita ke biru. Ke biru pun dia follow. Cantik saja warna dia. So tengok. So kita back daripada biru ke hijau. Ke hijau pula, sorry, ke pink. Pink. So tengok semua dah tukar warna pink. Kita pergi warna merah. So ni kita dah masuk warna merah. Kau cun-cun. Okay, dan dalam video kali ni Wan cerita tentang Mercedes-Benz W213 original E43. So kita dah pasang turbine aircon set. Depan ada 6 piece, belakang 2 piece, and then 3D rotary tweeter speaker. So kalau korang nak pasang juga seperti ini, boleh DM Wan dan mewasik kepentingnya team sales. Nak tahu tentang harga, ambient lights, turbine aircon set dan 3D rotary tweeter speaker, stay tune with us, City Motorsport, Bandar Sunway. Bye bye.